betul. Okey? Okey, let's start. Okey. Kita okey, apa yang cikgu sediakan dalam nota anda? Nah, cikgu dah sediakan this one, insight here sayang. Okey? You have this one, this my seminar. Okay, and then you do have nota kecil ini. It also for you to rujukan, and it's actually very good. I just saw because baru cikgu nampak buku ni. Buku ni, this one mine. This one is from the BAC, and they are doing great job. Okay, anda boleh gunakan yang ini. Alright, now you see, bila kita dah nota cikgu, cikgu dah berikan topik-topik yang penting. I will teach you all. Okay, I will teach you all everything yang ada kat sini. Boleh faham? This is one of the targeted question this year. Alright, boleh. And another one, listen carefully. Listen carefully. A lot of children buat apa? Dia hanya baca ramalan sahaja. Okay, again and again, I'm telling you all, don't do that. Why? Kertas kalau anda ramalan tu banyak bocor, kertas tu boleh ditukar. So, apa yang you baca ada dalam kertas pertama, kalau dah tukar kertas dua ada tak? Seada mampus you orang. Can you understand? I've seen so many children walk away from hall because mereka takut. When you ramal, okay, ini saja. Saya akan baca ini saja keluar. Cikgu saya dah beritahu, this is the only one is coming up. So, dia akan baca yang itu saja. Tengok-tengok kertas dah tukar, you tak boleh buat. Don't ever do that mistake. Faham? Can you understand? Kita baca balik, you got any question, you ask me now. Alright? So, I already told you, very important is, jangan follow the ramalan. Kita belajar betul-betul, then kita boleh tandakan mana yang penting. Faham kiddos? Can ah? Okay, kita masuk kepada the first question. Send my notes. thank you sayang. Okay. Alright, now. Saya dah kata, bila saya cakap, can you all talk? Yes sayang. Yes, true. Okay, can? Alright. Nah, hari tu anda tengok pen saya terbang dan sebagainya. So, I don't want terbangkan my pen this time. So, I'll make sure it's very good in a handle. I pun tak realise lah, the other day pen sudah terbang. Saya letak kat sini dulu. Alright, so bab pertama, kiddos. Nah, apabila kita belajar tentang bab pertama kita akan belajar apa sayang? Warisan negara bangsa. Nah, warisan negara bangsa hanya belajar empat bahagian sahaja. Satu adalah warisan negara bangsa alam, Melayu. Nombor dua, warisan negara bangsa Kesultanan Melayu, Melaka. Kemudian kita ada kecemerlangan Kesultanan Melayu, Melaka. Dan juga bagaimana hubung kait antara raja dengan, antara pemerintah dengan rakyat. So, we do very fast, quick one, apa yang ada. Now, sebelum kita masuk ke sini, apakah negara alam Melayu yang anda tahu? What are the alam Melayu, kerajaan alam Melayu yang anda tahu? Funan, very good. Lagi? Champa lagi? Sriwijaya, very good. Kita ada tujuh, Majapahit. So, kita ada Funan, Champa, Sriwijaya, Majapahit. Correct or not, sayang? Now, you see, asas kepada negara bangsa kita, it's actually started from our two here. Funan, Angkor dan juga Champa. Warisan daripada Funan, Angkor dan Champa diwariskan kepada Sri Wijaya. Boleh faham? Daripada Sri Wijaya dia wariskan kepada Kesultanan Melayu Melaka. Boleh faham? Diwariskan kepada siapa? Kesultanan Melayu Melaka. Daripada Kesultanan Melayu Melaka dia wariskan kepada Johor. Boleh faham? Dia wariskan kepada Johor. Nah, semasa dia wariskan kepada Johor, apa kepentingan yang diberikan oleh Johor? Very good. Siapa? Buka mulut. Jangan takut. Penekanan kepada agama Islam. Tuliskan. Jangan tengok muka saya. Tulis. You need to scribble in my notes. Tuliskan. Highlight. Do whatever you want in your notes. Can understand? So, kita nampak kerajaan alam Melayu, kita ada tujuh kerajaan. Tuliskan sayang, tulis dalam nota anda ini. You tak nak hadiahkan kepada sesiapa, tuliskan. So, kerajaan alam Melayu ambil tiga, Funan, Champa, Angkor. Kerajaan itu telah wariskan, dia punya warisan itu kepada siapa? Sriwijaya. Sriwijaya dia wariskan kepada siapa? Kesultanan Melayu Melaka. Kesultanan Melayu Melaka wariskan kepada Johor. Johor pula memberi penekanan kepada Kesultanan kepada agama Islam. I will come and check. Make sure you write. Kalau tak, saya akan scribble your paper. Can you understand? You all don't know about me yet. Boleh faham, sayang? Alright. Nah, bila kita belajar tentang kita punya ciri-ciri negara bangsa, yang pertama, ciri-ciri negara bangsa ada berapa?
ciri-ciri negara bangsa alam Melayu. Apakah itu ciri negara bangsa yang menonjolkan negara itu sebagai negara yang unggul? So kita ada Funan, kita ada Champa, kita ada Majapahit. So how we know what are the essence ataupun apa yang kita nampak daripada keunggulan kerajaan ni adalah empat perkara. Correct or not? Ini semua dapat kita buktikan. What is that? Raja, rakyat, wilayah pengaruh dan juga undang-undang. Boleh faham saya? Nah, raja. Apa peranan raja? Tuliskan, jangan tengok cikgu. Tulis. Okey, tulis tepi itu. Tengok. Raja apa? Berkuasa mutlak. Raja berkuasa mutlak dan dianggap suci. Betul kan? Dianggap suci dan dihormati. Ini adalah di mana? Dibuktikan dengan Champa dengan mengatakan raja sebagai dewa Shiva. Very good. Now, what is wilayah pengaruh? Wilayah pengaruh adalah kawasan yang menerima dan mengakui pemerintahan seorang raja. Can you understand? Okay, kawasan ataupun wilayah yang menerima pengaruh pemerintahan seorang raja, wilayah itu mempunyai empayar yang besar, empayar yang luas. Contohnya empayar kita punya Funan meliputi segenting kerah, betul? Myanmar, betul? Sungai Mekong, betul kan? Okey. Nah, apa itu undang-undang? Undang-undang adalah cara untuk memelihara kesejahteraan masyarakat. Dia juga menjadi panduan kepada penduduk. Boleh faham? So, satu, menjamin kesejahteraan masyarakat, panduan kepada pemerintahan. Nah, undang-undang yang penting, Majapahit, apa nama undang-undang dia? Apa nama undang-undang? Very good. Kutaramanawa. Majapahit menggunakan undang-undang Kutaramanawa. Bagus. Everybody writing. I will come and check. Siapa tak cek, saya patahkan dia punya jari. Sorry ya. Violence lah. Okey, saya tuliskan. Ha? Okey, rakyat. Siapa itu rakyat? Apa itu rakyat? Penduduk yang mendiami suatu kawasan yang menerima dan mengakui pemerintahan seorang raja. Mereka menunjukkan apa, sayang? Taat setia. Bagaimana Sriwijaya menunjukkan taat setia? Meminum air sumpah. Di mana? Di Telaga Batu Palembang. Can understand? Okay, it's easy, right? So when you're writing and talking, this is how you do your notes at home. Boleh faham? You baca sikit, then you uraikan, you tuliskan. This is when your exam time also, you have to do like that. Boleh faham? Ramai pelajar, dia tak buat rangka. You need to do rangka. Dia kata yang ini pecahkan, 3, 4, then you huraikan. Can you understand? A lot of people do mistake, don't do rangka. Nonsense. Do rangka and do, your essay will be excellent. Boleh faham? Tuliskan point-point dia, then easy. Okay, second one. Bila kita lihat kepada, tadi kita dah lihat kita punya alam Melayu, betul kan? Nah, ciri-ciri bagaimana pula kita punya Kesultanan Melayu Melaka. Nah, ciri ini berulang. Iaitu raja tukar apa, sayang? Okay. Ciri dia sama, anda tengok kat sini, cikgu ulangkan untuk anda. Raja untuk Kesultanan Melayu Melaka menjadi kerajaan. Wilayah pengaruh masih kekal, betul kan? And then undang-undang masih kekal. Rakyat kekal. Can you understand? And then apa yang tak kekal? Ada dua lagi. Apa lagi? Very good. Lambang kebesaran. Dan juga kita ada kedaulatan. Boleh faham? So untuk Kesultanan Melayu Melaka, berapa ciri? 6 ciri. So ciri yang pertama kita ada apa? Kita ada kerajaan, ciri yang kedua wilayah pengaruh, ciri yang ketiga undang-undang, keempat rakyat, kelima lambang kebesaran and keenam kita ada kedaulatan. Boleh faham kiddos? Can understand? Nah, apakah maksud berikut? Nah, apakah itu kedaulatan? Nah, kedaulatan adalah lambang kekuasaan tertinggi seseorang sultan. Ia juga merupakan hak mutlak sultan. Listen. Kedaulatan adalah satu lambang kekuasaan tertinggi dan hak mutlak sultan. Kalau kerajaan itu mempunyai kedaulatan, dia bebas daripada campur tangan asing. Boleh faham? Kedaulatan inilah bab pertama dalam tingkatan 5.
Nah, apa itu wilayah pengaruh? Nah, wilayah pengaruh adalah kawasan pemerintahan raja yang diterima oleh rakyat. Nah, ini kita lihat kepada Kesultanan Melayu Melaka. So, kawasan pemerintahan raja diterima oleh rakyat meliputi empayar luas, meliputi seluruh tanah Melayu. So, kita ada seluruh tanah Melayu dan juga pantai timur. So, the whole tanah Melayu and also kita ada pantai timur Sumatera. Boleh faham? So, untuk kita punya Kesultanan Melayu, Melaka. Nah, apa itu lambang kebesaran? Lambang kebesaran adalah identiti dan juga keistimewaan pemerintah. Dia menjadi simbol sultan ala. Contohnya kita ada kedaulatan, ada adat, ada warna, nobat, alat regalia dan juga cap mohur. Boleh faham? Can understand? Nah, bagaimana Melaka? Melaka ni dia ada empayar yang sangat besar, betul kan? Nah, how Melaka mendapat wilayah dia? Dua cara. Satu adalah taklukan, lagi satu adalah naungan. Naungan ini mereka dengan sendiri menerima ketuanan Melaka. Contoh naungan kita ada Kedah, Patani. Tuliskan, jangan tengok muka saya. Contoh Kedah Patani. That is naungan. Kemudian kita ada taklukan. Nah, taklukan adalah di mana? Guys, dengar, tulis, dengar, tulis. Ha, right? Kalau you nampak, so I'm going very fast, angkat tangan berita. I'm going very fast, I know that. But try to catch. Okay, kita tak cukup masa, sayang. I need to finish form 4, form 5 dalam masa. Yes, sayang. No, naungan. Kedah dan Patani adalah naungan. Taklukan is where, sayang? Pahang, Indragiri, Rokan, Kampar, that is taklukan. How they do taklukan? Melalui peperangan. Boleh faham? So, wilayah Melaka ada dua. Satu adalah apa? Naungan dan juga taklukan. How naungan dia dapat? Naungan ini melalui persahabatan dan juga perkahwinan. Boleh faham? Nah, perkahwinan ini tulis kat bawah, Kerajaan Majapahit menghadiahkan Siantan. Kerajaan Majapahit menghadiahkan Siantan melalui perkahwinan. Boleh faham, Kidos? Can understand? Can, ah? Now, so, yes, sayang. Ada soalan? No. Alright, so itu adalah, itu adalah pada zaman dahulu bagaimana mereka meluaskan empayar. Zaman dahulu mereka meluaskan empayar melalui apa? Sama satu ada mereka gunakan wilayah taklukan ataupun wilayah naungan. So, dulu dia gunakan war or dia gunakan persahabatan ataupun dia gunakan apa? Taklukan. Correct or not? Tapi zaman sekarang, kita raja-raja kita menggunakan peperangan. No. Bagaimana raja-raja kita membentuk sistem pentadbiran yang lebih baik? Ini adalah soalan berbentuk kebat. So, pertama sekali, okay. Nah, bagaimanakah pemerintahan beraja pada hari ini membentuk kerajaan terkenal pada masa kini? Satu, mereka memperkasakan sistem pentadbiran yang sistematik. What's happening in our country? Our new Perdana Menteri Anwar Ibrahim, correct or not? He strengthen our sistem pentadbiran negara, correct or not? That is one way. Second, apa yang dilakukan adalah memodenkan sistem untuk perundangan yang adil. Bagaimana ekonomi negara? Now, ekonomi negara kita berteraskan kepada apa? E-economy, correct or not? Kita ada platform e-economy, e-dagang dan sebagainya. And also kita membentuk sistem perundangan yang adil. Now, apart from that, what else? Setanding dengan negara maju dan kita mengutamakan kesejahteraan rakyat. And finally, what will happen? Kita juga mewujudkan kaum dalam kalangan masyarakat. Boleh faham? Ini adalah cara siapa buat? Kini. Alright, circle pada masa kini. Then you know how they do that. Nah, senaraikan alat kebesaran Kesultanan Melayu Melaka. Kita dah tahu kita adat, istiadat, lambang kebesaran. Adat ada warna. We got two warna. Sama ada kita menggunakan warna putih dan juga menggunakan warna kuning. Hello, masuk. Come. Faster. Come. Okay, go. Anybody sitting here, sayang? Got. Okay, go. Run. Okay, tengok tempat mana ada kau. Okay, where we stop. Kido. Next page. Okay, tengok next page. Apa yang kita ada? I'm walking around so I cannot see. Okay, now. Isi kandungan hukum kanun Melaka dan juga undang-undang Laut Melaka.
Nah, hukum kanun Melaka, apa dia ada sayang? Jenayah. Dalam hukum kanun Melaka, apa yang dikatakan jenayah? Jenayah adalah kalau anda ingkari perintah sultan ataupun anda membunuh seseorang. Betul kan? Nah, itu adalah satu. Nombor dua, dari aspek perkahwinan. Nah, dari aspek perkahwinan ini, berapa orang boleh jadi saksi? Kena ada empat ataupun at least dua orang, wanita dan juga hamba tak boleh menjadi saksi. Betul kan? Nah, satu jenayah, satu perkahwinan. Kemudian kita ada apa sayang? Kekeluargaan dan. Okey, lagi satu, peranan siapa? Peranan sultan dan juga pembesar. Mereka berperanan penting dan membentuk pentadbiran yang lebih adil. Betul kan? And finally, yang ini dari aspek sistem ekonomi. Now, what happened dalam aspek ekonomi? Tak ada riba. What is interest? Riba, interest. Cannot charge interest. Can understand? Boleh faham? So, dari aspek jenayah, tak boleh membunuh seseorang tanpa pengetahuan raja atau pembesar. Kalau bunuh, what will happen? Anda akan dihukum bunuh. Anda juga tak boleh mengingkari perintah sultan. Kalau ingkar, anda boleh dibunuh. Nah, kemudian dari aspek kita punya peranan pembesar sultan membentuk pentadbiran yang lebih adil dan juga menjalankan tugas dengan tanggungjawab. Ekonomi, what happen? Tak boleh ada riba. Nah, sama dengan kita punya laut, jenayah di atas kapal. Kalau jenayah di atas kapal, anda juga boleh dibunuh. Nah, yang ini perkahwinan. Yang ini pula berkaitan dengan pelayaran. So, semasa pelayaran, apa yang perlu dipastikan? Kita ada malim, kita ada juri, mudi, mesti, nakoda, mesti memantukan pelayaran dengan adil. Betul kan? Okay, if you cannot everything at least two. Then, kita ada siapa? Yang ini kita ada peranan pembesar dan juga kita ada pembesar sultan. Untuk undang-undang, siapa punya peranan? Peranan nakoda. Betul kan? Okay, and kalau nakoda ni, dia nak turun mana-mana pelabuhan, boleh tak? Boleh. Dia kena berunding dengan rakyat, semua orang dulu ya. Okay, kemudian, mana-mana pelabuhan mereka nak mereka turun, nakoda diberi berapa hari? 4 hari untuk berdagang. Nah, untuk kita punya sistem, yang ini sistem ekonomi. Untuk kita punya undang-undang laut Melaka, kita ada apa? Sistem apa? Cukai. Cukai apa kita ada? Ada dua jenis cukai. Go and check. Apa cukai? Cukai perniagaan dan juga cukai perjalanan. Ada dua cukai. Checkkan yang tu. Boleh faham, kiddos? Can understand? Okay. Now, jelaskan masyarakat yang terdapat dalam Kesultanan Melayu Melaka. Nah, anda akan nampak dalam buku teks anda ada yang ini. So, satu yang pertama, A adalah golongan pemerintah. B adalah golongan diperintah. Boleh faham golongan apa? Pemerintah dengan golongan diperintah. Kakak duduk depan saya. Okey, jelaskan masyarakat dalam Kesultanan Melayu Melaka, kita ada golongan pemerintah. This very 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 important question this year ya. Nah, kita ada sultan, kita ada pembesar, kita ada kerabat dan ulama. Golongan diperintah, kita ada petani, peniaga, tukang, hamba. Hamba ni kita ada hamba raja, hamba berhutang dan hamba biasa. Nah, apakah peranan pemerintah dalam Kesultanan Melayu Melaka? Sultan menjaga keselamatan rakyat, mewujudkan perpaduan, mengekalkan undang-undang untuk mengawal rakyat. Nah, kemudian pembesar pula, apa pembesar buat? Memelihara keamanan, menjadi perantara antara sultan dan rakyat, mengutip hasil melalui sistem cerah. Okay, then kita ada peranan rakyat pula. Apa rakyat buat? Rakyat menunjukkan taat setia. Rakyat juga mematuhi arangan pemerintah. Rakyat tidak derhaka. Mereka juga menjadi tentera. Okey, yes sayang. Okey, nah sistem serah. Listen,
Kera serah. Correct or not, sayang? Now, kera artinya anda mengerahkan rakyat untuk bekerja tanpa dibayar gaji. Contohnya, anda membina istana, membina jambatan, masjid. You work for the government because you're loyal to the government. You are not paid salary. Can you understand? Sistem serah, anda akan serahkan sedikit hasil pertanian anda. Contohnya, beras, buah-buahan dan sebagainya sebagai tanda terima kasih kepada sultan dan raja. Can you understand? Serah, you serahkan you punya hasil kerana menunjukkan taat setia. Kera, you work for the kerajaan untuk menunjukkan tanda taat setia. Can sayang? Okay, now, apa dia semangat nasionalisme? Now, that is bab dua. Now, semangat nasionalisme selalu soalan keluar. Now, apa itu semangat nasionalisme? You ingat yang ini, tiga word. Perasaan, semangat, gerakan. Three word. Perasaan, semangat, gerakan. Perasaan cinta akan mendalam, cinta yang mendalam terhadap negara dan bangsa. Nombor dua, semangat kebangsaan yang membawa kepada perjuangan menentang penjajah. And gerakan yang ingin mencapai kebebasan politik, ekonomi dan juga sosial. Boleh faham? So, kalau soalan berkaitan dengan nasionalisme, kita lihat kepada apa? PG. PSG. What is P? Perasaan. What is S? Semangat. What is G? Gerakan. Perasaan cinta akan negara, semangat kebangsaan, gerakan membebaskan diri daripada mencapai kebebasan. Boleh faham? Nah, kemudian kita ada revolusi. Nah, bila kita belajar revolusi ada tiga. Revolusi di Eropah ada tiga. What is that first one? Revolusi keagungan Britain. Second one, revolusi Amerika, revolusi Perancis. Okay, remember. You no need to remember too many things. Ingat yang penting, peristiwa, tokoh, kesan. Can understand? And sebab. Now, first one kita ada revolusi apa sayang? Keagungan. Correct or not? Mereka ingin menegakkan kedaulatan parlimen dan juga menjamin hak asasi raja. Kerana kita punya raja, apa nama dia? Raja James, sentiasa menggelakangkan keputusan politik parlimen. Can understand? Dia menggunakan kuasa mutlak. So ini menyebabkan rakyat tidak puas hati. So rakyat mendapatkan bantuan daripada Mary kedua dan juga suaminya William Orange. Mereka berjaya menggugurkan Raja James. Raja James berundur kepada Perancis, correct or not? And di sini mereka membentuk raja berperlembagaan based on ideologi siapa? John Locke. Can understand? John Locke. Now, John Locke telah menulis dua perkara. Satu, Bills of Rights. Bills of Rights adalah memberi kuasa kepada parlimen untuk gubal undang-undang dan kutip cukai. And then dia juga membuat apa? Treaty of Two Government yang mempopularkan raja berperlembagaan. Cikgu ulang boleh? Go and see siapa John Locke, apa John Locke buat. John Locke ini dia ada dua karya. Satu adalah Bills of Rights. Bills of Rights memberi kuasa kepada parlimen untuk gubal undang-undang dan kutip cukai. Lagi satu kita ada apa sayang? Treaty of Two Governments. Treaty of Two Governments ini mempopularkan raja berperlembagaan and menolak raja berkuasa mutlak. Apa itu raja berperlembagaan? Like negara kita. Raja kita tertakluk kepada peruntukan undang-undang. Boleh faham? Apa itu raja berperlembagaan? Kuasa raja tertakluk kepada undang-undang. Boleh faham kiddos? Can understand? Alright, now. So kemudian revolusi Amerika. Kenapa berlaku? Amerika was very angry dengan Britain. Britain telah menjajah mereka. Britain membuat segala keputusan tanpa berunding dengan rakyat Amerika. And mereka telah memperkenalkan pelbagai cukai. Akta apa? Teh, stamp, gula. Ini semua. Okay, so that's why they gunakan slogan apa? Tak ada cukai tanpa perwakilan. Can you understand? So pada masa inilah kita ada pemerintah yang bernama apa? George Washington. Beliau telah buat apa? Membentuk Kongres. And second man dia adalah Thomas Jefferson. Telah menulis apa? Deklarasi kemerdekaan. So George Washington bergerak daripada satu buah negara ke negara yang lain, cuba mendapatkan kemerdekaan. Can you understand? And finally, Britain memberi kemerdekaan kepada Amerika. 13 state together membentuk kemerdekaan Amerika. Boleh faham? Okay, France. France ini masalah dua. Satu, Raja Louis dan juga golongan apa sayang? Bangsawan.
Mereka mempunyai all the powers, they got all the money, tetapi rakyat telah ditindas, rakyat telah ditekan dengan pelbagai cukai. So that's why siapa saja rakyat yang meminta daripada raja ini, dia akan dipenjarakan. So one point of time, mereka tidak puas hati because mereka telah didedahkan dengan idea siapa? Roosevelt dan juga Voltaire, hak persamaan, hak persaudaraan dan juga kebebasan. So finally apa mereka buat? Mereka menggempur penjara Bastille. Can understand? Can? Alright, very good. Nah, kemudian kita lihat kepada nasionalisme di Indonesia. Nah, nasionalisme di Indonesia lihat kepada dua nama. Okay, you see, can you all dengar saya yang sampai belakang boleh dengar? Okay, nah, dengar betul-betul. Now, bila kita belajar Amerika, it's very easy. Because why? Toko dia sedikit, correct or not? Even kita punya Turki, like Turki siapa toko dia? Said Jamil Adel Al-Ghafani, correct or not? India siapa? Mahatma Gandhi, Bal Gangadhar, Bipin Chandrapal, correct or not? Jepun siapa? Very good, Maharaja Mikado Meiji. China siapa? Dr. Sun Yat-sen. So, mereka punya pergerakan was very easy because satu tokoh, correct or not? Tetapi bila kita masuk kepada Asia Tenggara, tokoh dia adalah lebih besar. So what you do, you separatekan you punya nota ini kepada dua bahagian. You ingat tahap satu dan tahap kedua. Tahap pertama ni you ingat macam ni, they are more softer version. Mereka tidak menggunakan penentangan revolusi, gerakan yang lebih sederhana. Bila tahap pertama tak berjaya, then only they shift to tahap kedua. They are more radical, they use revolution, they use weapon. Boleh faham sayang? So every Asia Tenggara, it can be Indonesia, it can be Thailand, it can be Myanmar, it can be, mana sayang? Burma, semua ini menggunakan apa? Menggunakan apa? Cara kita bezakan dua cara ini. Tetapi Thailand kita tak boleh bezakan because Thailand punya cara ini berbeza. Correct or not sayang? Now, so ingat, sebab itu cikgu kata apa? Berapa cara? Bagaimana kita pecahkan? Pecahkan kepada dua tahap. So tahap pertama kita tengok siapa tokoh dia, tahap kedua. Okay, now Indonesia kita tengok yang pertama. Indonesia pada awalnya berkisah tentang pendidikan. Apakah isu yang diberi tumpuan? So tahap pertama kita ada Raden Ajeng Kartini dan juga Pertubuhan Muhammadiyah. Okay, so kita ada Raden Ajeng Kartini, she's a lady. She's from daripada keluarga kerabat. And she went abroad and belajar. Bila dia datang balik ke negara ini, apa yang dia datang? Isi tempat sayang. Satu, dua. Okay, come. Oh, saya pun terkejut lah. Okay guys, siapa yang ada tempat, siapa nampak depan anda ada tempat, cuba move in front because most students are coming in, kita tak cukup tempat. You tengok ada tempat kosong, you want to move, okay, ada tempat kosong kat situ. Okay, now you want to move in front sayang, please move, can? Jangan marah. Okay, kalau ada tempat kosong, anybody sitting here darling? No one, huh? Okay. Sana belah sayang, siapa duduk? Ada orang, mana itu? Belum sampai. Okay, siapa ada? Okay, angkat tangan tempat siapa ada tempat duduk sebelah dia. Jangan, okay, you see, your, don't think about your friend. Okay, excellent. Because why? We need to share the knowledge to everybody. Okay, so kadang ada tempat, you want to move, move. Kalau tak, any friend masuk, you just angkat tangan. Can understand any, then they know the place, they will sit there. Boleh? Because I know you takkan pindah. Because why? You already confident with your, die, who's sitting next to you? Nobody, okay, okay. Sana sayang, tak ada. Ada orang. Sana, sebelah sana, tak ada orang. Okay, excellent. Sana sayang, okay, alright, so I know. Baby, sini ada orang sayang? Tak ada, okay, alright, shh. Okay, baby, sayang. Okay, cikgu dah beritahu kepada anda, shh. Apa cikgu beritahu, tadi apa cikgu cakap sayang? Bahagikan kepada dua, then easy for you, can understand? So untuk Indonesia, kita ada siapa? Raden Ajeng Kartini. Beliau telah mendedahkan, she blood. Saya dengar suara sumbang anda, tolong tutup mulut. This is my time. Can understand? This is my house. So you follow my
rules. So zip your mouth, shut up. Boleh? I know I'm very shrewd, but it's okay. You orang pergi komplain, nak komplain TikToker ke apa ke, you orang punya masalah. Saya tak kisah pun. Saya sudah dapat gaji, saya baliklah. Betul kan? Alright. So Raden Anjay Kartini sayang, beliau adalah seorang daripada keluarga diraja, and then beliau belajar di luar negara. So when she come back, apa yang dia nampak, rakyat Indonesia sebenarnya menderita because dijajah oleh Belanda. Belanda ni ada dua standard. Dia berikan, kalau anda pergi Indonesia, you actually can see the discrimination is very powerful. The rare, okay, yang golongan berada, yang kaya ini massive. Yang puan ni pun you boleh nampak dia punya jurang sangat tinggi until today. It's all because of this nonsense Dutch. Can understand? So mereka telah mendiskriminasi rakyat. So Raden is a lady. Until today you all bully ladies, correct or not? Lady macam saya orang tak boleh bully lah. Ladies lain orang boleh bully. So what happened adalah she write a lot of letters to her friends in overseas telling that this what's happening to my people. Can understand? Mendedahkan kepada dunia apa yang sedang berlaku di Indonesia. So that is what beliau, surat-surat beliau ini telah dibukukan dan dijadikan sebagai karya apa sayang? Hilang gelap terbitlah terang. And mendedahkan tentang pendidikan wanita, daskar diskriminasi Belanda, kemunduran rakyat. Nah, after that, kemudian kita ada pertubuhan Muhammadiyah. Pertubuhan Muhammadiyah ini adalah untuk mempertahankan agama Islam dan juga menghindari ancaman sekularisme Barat. Nah, namun Thailand ni berbeza. Why berbeza? Anyone kenapa Thailand berbeza? Tidak pernah dijajah. So, bila dia tidak pernah dijajah, why dia tak pernah jajah? Because of dia punya dua king. Siapa nama? Chula Longkorn dan juga Mongkut. The father is Mongkut, the son is Chula Longkorn. So dia tahu, Mongkut ni tahu kalau dia tak beri peluang, dia tak tukar sistem dia, dia akan dijajah. So dia dengan sendiri, hujung ini ada tempat. Siapa boleh duduk depan ni? San, duduk sini. Sini, sini, sini. Ah, okay. Kakak, mana? Go there, go sayang. Move, move, move. Got some place. Mu alamak. Sudahlah, jalan macam itik. Jalan cepat, cepat. Okey, so Raja Mongkut, apa beliau buat? Melalui diplomasi dan permodenan, Mongkut menjalinkan hubungan baik dengan kuasa Barat. Why? Untuk dielakkan dijajah. Apa beliau buat? Now, beliau telah memperkenalkan birokrasi Barat. Apa itu birokrasi Barat? Sistem pentadbiran Barat. Beliau telah membawa masuk 80 pegawai Barat untuk melatih pegawai tempatan, membawa guru dari Barat untuk melaksanakan pentadbiran Barat. Dasar ini telah diteruskan oleh anaknya Chula Longkorn. Nah, Zamon, even though they change their system, but there's one rascal raja, raja dia lah Raja Vajirahul. He was so notorious until he don't want to spend a penny for the people. Dia was so boros. So dia telah mengambil semua hak rakyat, menyebabkan rakyat tidak puas hati. So that's why kita akan lihat revolusi Thai berlaku pada 1932, kegelisahan rakyat terhadap penguasaan politik oleh siapa? Kerabat di raja, and mereka marah dengan pemerintahan siapa? Raja Vajirahul. So pada masa inilah kita ada siapa? Nai Perdi Penomyong dan juga Pibul Songgram memimpin parti rakyat dan melancarkan revolusi Thai. Mereka menamatkan pemerintahan raja berkuasa mutlak dan digantikan dengan raja berperlembagaan. Nah, apakah faktor yang membawa kepada kemunculan nasionalisme? Nah, apa yang cikgu akan buat? Cikgu akan berikan satu akronim. Akronim dia ialah Berani. Nah, B adalah penulisan kreatif ataupun books. E adalah education system. R adalah reading material. Dahlah datang lambat, tapi mulut boleh cakap-cakap. Cepat jalan. Okey, agama A is agama. Pengaruh luar negara. Luar. I adalah golongan intellectual. Boleh faham? So ini adalah sebab-sebabnya. So kita ada apa sayang? Berani. B adalah apa? Books, penulisan kreatif. E adalah apa? Education system. R adalah apa?
Reading materials, very good. Kita ada akhbar, majalah, correct or not sayang? Kemudian kita ada A, peranan agama. Agama telah menjadi ejen penyatu masyarakat untuk bangkit menentang. N adalah pengaruh yang berlaku di negara luar. Apa pengaruh yang berlaku di negara luar? Pergerakan penentangan mereka memberi inspirasi kepada kita. Apa penentangan? Dr. Sun Yat-sen, Mahatma Gandhi. Kita punya lagi apa? Lagi? Apa lagi? Tak ingatkah? Jose Rizal, correct or not? Soekarno. Pengaruh mereka ini memberi impak kepada kita. I adalah golongan intellectual. Mereka telah memimpin persatuan. Mereka telah menggunakan majalah akhbar. Mereka telah memimpin gerakan. Betul kan? This is how mereka membawa kepada kemunculan nasionalisme. Nah, pada pandangan anda, bagaimanakah golongan intelektual boleh memartabatkan negara kita ke peringkat antarabangsa? Nah, keintelektual merupakan teras utama dalam melahirkan golongan intelek. Golongan intelek ini menimbulkan kesedaran dalam kalangan masyarakat. Mereka juga berusaha untuk mengekalkan kemerdekaan dengan menubuhkan pertubuhan-pertubuhan menentang penjajahan. Selain daripada itu, ilmuwan juga dapat meningkatkan kemahiran dan kepakaran dalam negara. Keadaan ini dapat meningkatkan lebih banyak peluang pekerjaan dan memajukan negara di peringkat antara bangsa. So, ini adalah soalan berbentuk kebat. Boleh faham? Kan? Okey, jelaskan kesan daripada perkembangan nasionalisme di negara kita. Nah, nasionalisme di negara kita memberi pelbagai impak kepada negara kita. Satu, dia melahirkan banyak karya agung yang memberi kesedaran kepada kemajuan orang Melayu, meningkatkan peluang pekerjaan, membawa kepada penambahan bilangan orang Melayu dalam Malayan Civil Service. Orang Melayu menjadi lebih peka terhadap masa depan, tertubuhnya persatuan negeri dan wujud semangat berniaga dalam kalangan orang Melayu dan kesedaran untuk mendapatkan pendidikan tinggi. Nah, bab tiga. Kita belajar tentang apa, sayang? World War I, World War II. This year, they are targeting World War II. Can you understand? World War I sudah keluar, World War II. So, I go very fast. Now, World War I. Tutup mulut sebelum saya datang, sumbat mulut you orang dengan pensin. Okay, World War I berlaku kerana revolusi. Okay, you remember like this. Circle revolusi perindustrian. It started because of revolusi perindustrian. Revolusi perindustrian mereka memerlukan apa, sayang? Bahan mentah dan juga pasaran secara berterusan. So, kuasa barat ini bersaing antara satu sama lain untuk mendapatkan pengaruh dan menonjolkan mereka sebagai kuasa yang besar. So, bila mereka bersaing, membawa kepada kewujudan apa? Pakatan keteteraan. Pakatan keteteraan. Dua, pakatan ketiga. Bertiga. Boleh faham? And mereka merebut-rebut. Yang membawa kepada situasi apa? Siapa? Putera Mahkota. Itu gari oleh penggana. Okey. So, ini adalah kita punya faktor dunia per. Pertama, tolong dengar. So, kita dah lihat bagaimana mereka telah daripada Jerman pula. So, kita punya pakatan ni bermula because of pembunuhan Austria, Archduke. Correct or not? Nah, pembunuhan menyebabkan siapa tidak puas hati? Austria-Hungary. Okay, Austria-Hungary marah because dia punya raja sudah meninggal. Apart from that, siapa lagi marah? Jerman. Archduke ini best friend kepada Kaiser Wilhelm II. Kaiser Wilhelm adalah pemerintah Jerman. So, dia beritahu kepada Austria-Hungary, no need to be, I'm coming here to back up both of us and serbu Serbia. So, they are preparing the war, you understand? And Serbia, dia sudah takut, cikap jadilah. Satu kepada France, lagi satu hantar surat kepada Russia. And Russia dengan France pun nak tolong siapa? Nak tolong siapa? Nak tolong Serbia. So, pada masa inilah what happened, Jerman marah. So, Jerman hantam siapa dulu? Dia hantam Russia. Kemudian, after that, dia juga pergi menentang siapa? Perancis.
Bila dia nak masuk Perancis, dia menggunakan jalan apa? Dia masuk menggunakan siapa? Belgium. Belgium adalah negara berkecuali. Utara Belgium adalah Britain. So, membawa kepada kemarahan Britain. That is the Perang Dunia Pertama. Boleh faham? Can understand? Now, lepas. Okay. Oh, okay. Okay. Now, so boleh faham peristiwa dia? Can understand? Now, kita tengok Perang Dunia Pertama. Nah, apa kesan Perang Dunia Pertama? Nah, Perang Dunia Pertama, satu, keruntuhan pemerintahan beraja. So, Perang Dunia Pertama telah menyebabkan berakhirnya pemerintahan beraja di Jerman. Kaiser Wilhelm telah kalah. Dia terpaksa berundur. Austria-Hungary telah berpecah. Dinasti Habsburg telah berpecah. Bentuk negara apa? Austria-Hungary, Yugoslavia. Can understand? Nah, kemudian Rusia juga berpecah. Membentuk Finland, Latvia, Lithuania, correct or not? Poland dan sebagainya. Turki Uthmaniyya juga berpecah menjadi Iraq, Syria, Lebanon. Can understand? Semua berpecah. And akibat daripada ini, kemunculan negara-negara baru, iaitu tadi cikgu kata, kejatuhan Austria-Hungary membawa kepada apa? Yugoslavia, Hungary dan juga Austria. Now, what happened kepada raja-raja di negara kita? Raja-raja dipaksa menandatangani perjanjian perang, menyokong dan menunjukkan taat setia kepada British. Can understand, sayang? Now, masalah Perang Dunia Pertama, golek balik rumah bacakan yang ini dua. Perjanjian Versailles, tuliskan. Saya tak ada masa. Perjanjian Versailles dan juga rundingan damai Paris. Perjanjian Versailles, rundingan damai Paris. Okay. You know what is that? Tahu, ha? Okay, tolong bacakan, balikkan, baca. Saya dengar suara-suara sumbang kat belakang, tutup mulut. Perjanjian Versailles dan rundingan damai Paris. Nah, perjanjian Versailles, dengar kiddos. Perjanjian Versailles ini, mereka tie German because German was giving a lot of tension. Correct or not? So, they forced German to sign up agreement stating that German will be responsible. Akan menjadi tanggungjawab kepada perang. Dia perlu bayar ganti, rugi, pampasan. Dia perlu kecilkan tentera. Dia perlu lepaskan tanah jajahan. Can understand? Itu adalah perjanjian Versailles. And semasa perjanjian Versailles ini, mereka menghadiri rundingan damai apa? Paris. Rundingan damai Paris, mereka menandatangani, tuliskan lagi satu. Deklarasi 14 perkara, Woodrow Wilson. Deklarasi 14 perkara, Woodrow Wilson. Woodrow Wilson. Go and see what is per declaration. Woodrow Wilson. Deklarasi 14 perkara Woodrow Wilson. Woodrow Wilson. He was the president of America that time. Alright. Okay. Now, kenapa Perang Dunia Kedua tercetus? Suara sumbang tutup mulut. Okay. Perang Dunia Kedua because why? You orang cakap kawan kat belakang tak dengar. Alright, you come here, I told you ready. Siapa punya masa 2.5 jam? Saya punya masa, saya telah dibayar. And saya nak gunakan masa itu untuk sebaik mungkin. Don't spoil me, don't make me angry, nanti pen semua akan terbang. Nak ke? Tak nak kan? Dengar betul-betul. Okay. So, why Perang Dunia Kedua? Perang Dunia Pertama ini membawa kepada kemelesetan ekonomi yang teruk. Now, why kemelesetan ekonomi, sayang? Because why you see COVID, correct or not? Now after COVID, can the economy coming up very fast? No. All the government need to set up things to bring the country up. So dalam masa-masa inilah, it was a huge drop in economy. So kemelesetan ekonomi dunia. People are so much in depression, so much is tension. So pada masa inilah, wujud dua ideologi baru. Apa nama ideologi? Fascism dan Nazism. Fascism dari mana? Italy. Nazism daripada mana? Jerman. Fascism mengutamakan apa? Negara. Nazism mengutamakan apa? Bangsa. So, dua-dua ni, Jerman dan
Itali, mereka telah membawa kepada pengaruh yang sangat besar. And rakyat influenced by them. Can understand? Boleh faham? So, punca Perang Dunia Kedua, satu kita ada ideologi baru akibat kemelesetan ekonomi, iaitu fascism di Itali di bawah Benito Mussolini yang mengutamakan negara, dan ideologi nazism di bawah Hitler yang mengagungkan bangsa. Come, sayang. Cepat jalan. Okay. Now, and pada masa yang sama, mereka tidak puas hati dengan siapa? France. Why? Tengok ke situ, dia tidak puas hati dengan siapa? Ketidakpuasan terhadap perjanjian Versailles. It's okay, sayang. Perjanjian Versailles. Apa dia buat perjanjian Versailles? Apa dia kata? Limiting the military, correct or not? Jerman terpaksa memperkecilkan. Dia perlu melepaskan tanah jajahan. So keadaan ini menyebabkan dia tidak puas hati. Can understand? So he provoked. Right? And pada masa yang sama, third one adalah cabaran yang dihadapi oleh PBB. Apa cabaran PBB? Cabaran PBB because of kita punya Uncle J. I. J. Siapa uncle-uncle ni? Uncle Jepun, Uncle Italy, Uncle German. Tak pernah dengar kan? Ini macam baru kan? Hantu, orang satu pun tak belajar. Boleh faham? Okay, why? Kenapa PBB? Now, what is PBB, sayang? Apa dia perlu? Kenapa orang sudah jadi lemah lah? Louder a bit. Apa itu PBB? Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Apa mereka perlu buat? Menjaga keamanan dunia. Tetapi PBB cannot do that because of these three rascals. Nah, Jerman telah memperbesarkan angkatan tentera. Dia telah melanggar perjanjian perlucutan senjata. Itali telah memasuki Habsha. Jepun telah memasuki Manchuria. And PBB cannot control them. Can understand? This provoked World War II. Boleh faham? Can understand? Okay, ini adalah sebab-sebab yang membawa kepada Perang Dunia Kedua. Jerman yang marah, dia telah menyerang siapa? Dia telah menyerang Poland. Nah, Poland used to be a part of German. Selepas Perang Dunia Pertama, Poland telah dipecahkan, dibentuk negara sendiri. German want to take it back. Can understand? So, dia serang Poland. Ini menyebabkan Britain dan France mengisytiharkan perang terhadap Jerman. So, Jerman memulakan serangan Blitzkrieg. What is serangan Blitzkrieg? Serangan kilat. Dia hantar semua kapal terbang lah, motosikal lah, semua dia hantar. Can understand? Mereka nak kuasai apa? Mereka nak menguasai Eropah Barat. Can understand, sayang? So, mereka nak kuasai Eropah Barat. And then, bila Eropah Barat dia dah ambil, Sweden dia dah ambil, Finland, Poland semua dia dah ambil, dia pergi acah kepada Britain. Dia tahu Britain akan tolong. Correct or not? So, what he do? Dia tak masuk Britain. Dia binasakan pangkalan tentera, kawasan perindustrian, kapal-kapal tentera all Britain. Why dia binasakan? Ekonomi lagi? Dia tak nak Britain datang tolong. So, dalam masa tu Britain pun termuang-ambang, ambil, dia tak dapat tolong. Correct or not? That time, dia attack siapa? Dia attack Russia. So, anda boleh nampak apa yang mereka buat. Mereka menyerang, pertama sekali, serangan Blitzkrieg terhadap Eropah Barat. Kemudian, dia serang Britain. Kemudian, dia telah memasuki Russia. Bila dia masuk Russia, apa serangan dia? Barbarossa. Can you understand? Serangan Barbarossa. So, he was nearly going to win. Tetapi, perang ini terpaksa ditamatkan kerana kerjasama kuasa bersekutu yang berjaya mengalahkan Jerman. Boleh faham? Can understand? Nah, kenapa? Apakah faktor perluasan kuasa Japan? Now, why Japan meluaskan kuasa? Okay, siapa tak ada kerusi, if you find okay, you boleh datang duduk depan. Tak ada masalah. Okay, now, Japan meluaskan kuasa sama untuk keperluan perindustrian. Japan juga terpengaruh dengan golongan tentera yang memiliki angkatan tentera yang moden dan semakin agresif apabila golongan tentera menguasai politik. And kita ada orde baru apa, sayang? Cakap. Saya beri masa. Diorang datang.
You orang datang, duduk nicely, panaskan kerusi, bontot selesa. Saya berdiri macam orang, saya 40, I'm 48 years old lady. Ya. I'm standing and walking like a monkey. You all talking. I'll slap you all, you know. You all tak diajar lah, because why? Mulut dia orang tak boleh tutup, dua minit tak boleh tutup. Tutup mulut. Siapa nak cakap saya beri berdewan? Mari. I give you the rostrum. You come and talk here. You're wasting my time and you're wasting other people's time. Mangkuk punya budak. Mana kita berhenti sayang? Okay, faktor Japan. Nah, Japan memasuki because keperluan keperindustrian mereka and pada masa ini golongan tentera di bawah siapa sayang? General Tojo. He become very strong and he is a very close friend of kita punya Hitler. Boleh faham? Mereka membuat rundingan ketenteraan, kepakaran dan sebagainya. And pada masa ini juga Jepun ingin membentuk satu blok ekonomi yang diketuai olehnya. Blok inilah dikenali sebagai Orde Baru Asia yang merangkumi daripada Manchuria, China, Japan, Korea sehinggalah mereka masuk Australia dan juga New Zealand because dia tak nak. They make agreement, you know. The agreement between German and Russia, German dengan Japan. German kata, Japan kata, German, don't worries. I won't come to your place. I don't come and take off. It's between you and me, but brother. You ambil Eropah, saya ambil Asia Tenggara. Can you understand? So that's why they are making what? Orde Baru Asia. So Orde Baru Asia, mereka memasuki negara-negara besar menyebabkan Amerika tidak puas hati because mereka mula memasuki tanah jajahan Amerika, Belanda dan British. Pulau Wake, Pulau Hainan, ini semua adalah milik kepada Britain, Belanda dan sebagainya. So pada masa inilah Japan telah dikenakan apa? Sekatan ekonomi. Can you understand? That's why mereka akan merancang untuk menawan tanah Melayu. Now, why mereka berminat dengan negara kita? You see, yang atas ini perluasan kuasa. Dia tak ada kaitan, dia nak secara umum. Yang ini selalu soalan keluar adalah berminat dengan negara kita. Kenapa? Satu, keperluan. Kita ni kaya dengan apa? Kaya dengan apa sayang? Bahan mentah. Nombor dua, kita juga mempunyai kepentingan strategi ketenteraan. Alright? And anda tengok, mengeksploitasi bahan mentah, BJ Timah, menjayakan pembentukan kawasan lingkungan kesemakmuran Asia Timur Raya, menguasai pangkalan tentera British di Singapura seperti mana untuk membuka laluan penguasaan telaga minyak di Sumatera. Nah, bagaimana dasar pentadbiran di Tanah Melayu? Lepas Japan masuk, Tanah Melayu pada awalnya Tanah Melayu disatukan dengan Sumatera, kemudian diasingkan. So pada awalnya it was together then they separated because mereka nak masukkan kawasan pertahanan khas. Later mereka sedar they cannot do that because Indonesia was under Belanda different system, Tanah Melayu was under British different system. Can you understand? Now, what happened Singapore? Singapore dijadikan sebagai pentadbiran asingan, dijadikan sebagai tanah jajahan asingan. What happened to negeri-negeri Melayu Utara diserahkan kepada Siam ataupun Thailand. Can you understand? What happened to Borneo? Borneo ni kita ada Sabah, Sarawak dan juga Brunei. Disatukan menjadi Kitau Borneo. Boleh faham? Can you understand? Yes, darling? Is it very hard? I'm going very fast. I know that, but I have to do. Saya baru habis page 5 lah. Mampus saya. Okay. Alright, so baca balik, tengok balik. Okey, kelewatan pendaratan Japan, bila Japan lewat memasuki tanah Melayu, ini telah memberi peluang kepada siapa? Japan pula. Bila British masuki, cikgu silap tulis kak. Bagus. Now, ini tolong tukar sayang, kelewatan pendaratan British. Cikgu sudah jadi nyanyuk. Kelewatan pendaratan British di tanah Melayu membawa kepada kesan yang besar. Jelaskan. So pada masa inilah siapa ambil sayang? MP AJA. So apa yang berlaku? Wujud kekosongan politik di tanah Melayu, kesempatan diambil oleh Bintang 3 atau PKM untuk mengambil alih kuasa. Mereka menguasai bandar, balai polis dan pejabat pentadbiran. Mereka menggunakan kekejaman menimbulkan kemarahan orang Melayu and PKM telah mencabar kedaulatan orang Melayu. So keadaan ini menyebabkan orang Melayu marah, mereka bersatu dan membentuk gerakan Filsabilah
yang mempertahankan maruah, ha, harta dan kelangsungan hidup. Ini berlaku di Perak dan juga di Johor. Okey, Perak ni kita ada Sungai Manik, Pahang kita ada Batu Pahat. Tengok apa yang berlaku kat situ. Alright? Can understand? And mereka berjaya diredakan oleh Dato' On Jaffa. Can understand? Okay, now. Bab 4. Bab 4, this year they are targeting apa sayang? Bab 5. But I still teach all bab 4. Tengok, harap-harap mereka tak tukar soalan lah. Tapi at least you have the basic. Okay, nah kenapa mereka memperkenalkan Malayan Union? What is Malayan Union? Bila Malayan Union diperkenalkan? 1946. This is after mereka kembali selepas Perang Dunia Kedua. Now, listen. Now, bila British masuk kembali ke negara kita, British sudah tahu dia kena lepaskan tanah Melayu. Because dalam masa yang singkat, mereka sudah buat perjanjian apa? Perjanjian Atlantik. And mereka perlu melepaskan semua tanah jajahan. Is it easy for them untuk lepaskan tanah Melayu? Tak boleh. Because kita adalah pengeluar getah dunia number one. Pengeluar biji timah dua, nombor dua dunia. We actually, semua hasil ada kat kita. So British bila datang, dia tak nak lepaskan kita. So dia buat a system, dalam masa yang singkat dia kukuhkan dia punya kuasa, then dia say bye-bye, dia boleh balik. Because he will think that people will be still respect me and send me the bahan mentah. That's why dia perkenalkan apa? Malayan Union. So Malayan Union, mengapa dia buat? Satu, dia nak melicinkan pentadbiran. Dulu pentadbiran Malayan Union adalah tiga bentuk pentadbiran. Negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Kemudian apa yang dia buat sayang? What happened? Dia gabungkan, betul kan? Dia gabungkan semua negeri. Dia berapa gabung? 9 negeri-negeri Melayu dan 2 negeri Selat. Very good, NNS. Now, why they do that? Untuk meningkatkan pelaburan, untuk mengukuhkan pertahanan and also mengekalkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja. Boleh faham? Can understand? Now, jelaskan ciri-ciri perlembagaan Malayan Union. Nah, Malayan Union adalah gabungan berapa buah negeri? 9 negeri-negeri Melayu dan juga 2 negeri Selat. What happened to Singapore? Singapore diasingkan. Diketuai oleh siapa? Gubernur. What happened kepada Raja-Raja Melayu? Raja-Raja Melayu menjadi ahli dalam apa? Majlis Raja-Raja. Mereka hanya berbincangkan hal apa? Adat dan agama Islam. Kerakyatan jus soli kepada semua yang lahir di tanah Melayu. Boleh faham? Ingat yang ini pun cukup. Berapa poin cikgu berikan? 3. Pentadbiran. Bagaimana dia buat pentadbiran sayang? Pentadbiran dipetuai oleh governor. Kemudian berapa negeri Melayu digabungkan? 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat. Singapura diasingkan sebagai tanah jajahan mahkota. Diketuai oleh seorang governor. Raja-Raja Melayu hanya menjadi ahli dalam majlis raja-raja tanpa kuasa pentadbiran. Mereka hanya membincangkan apa sayang? Adat dan agama Islam. Kerakyatan jus soli diberikan semua yang lahir di tanah Melayu. So keadaan ini menyebabkan orang Melayu tidak puas hati. So pada pendapat anda, apakah mengapa orang Melayu menentang? Ini merupakan penjajahan British secara langsung mengubah status naungan kepada tanah jajahan. Governor mengetuai pentadbiran Sultan kehilangan kuasa. Sultan hanya menjadi ahli dalam majlis raja-raja yang berkuasa dalam agama dan juga adat. Kerakyatan jus soli yang terlalu longgar dan liberal mengancam kedudukan orang Melayu dan tindakan McMichael menggunakan tipu muslihat. Nah, bagaimana cara Raja-Raja Melayu menyatakan bantahan? Mereka menghantar surat bantahan ke London. Lepas itu, what they do? Mereka memulaukan perlantikan Governor Malayan Union. Kemudian apa mereka buat? Mereka juga mengambil tindakan mahkamah. Mereka juga menyokong Kongres Melayu. Kita ada Permaisuri Perak. Apa beliau buat? Memimpin gerakan untuk menentang
Siapa? Menunjukkan ketidakpuasan semasa kedatangan siapa? L.D. Garman dan juga David Rees William. So ini adalah cara-cara satu menggunakan surat bantahan memulakan perlantikan Gabenor Malayan Union, mengambil tindakan mahkamah menyokong Kongres Melayu, dan Permaisuri Perak telah memimpin gerakan semasa kedatangan L.D. Garman dan juga David Rees William. Nah, jelaskan cara penentangan rakyat pula. Bagaimana rakyat? Satu, mereka menggunakan akhbar. Contohnya akhbar apa? Majlis, Warta Negara, correct or not? Utusan Melayu. And then persatuan-persatuan telah diaktifkan untuk mengimponkan orang Melayu. Rapat umum diadakan di negeri-negeri Melayu. And finally, kita ada penubuhan UMNO untuk menyatukan orang Melayu menentang Malayan Union. Dan UMNO juga menganjurkan bantahan secara besar-besaran semasa kedatangan. Circle that one all. Huh? Okay, I know kita tak... Okay, mungkin kita tak faham nota ni sangat cepat. Go back home, you must go back and read. Can you understand? Okay, now, mengapa... You talk, I'll wait. Sayang, take water, darling. Sorry. Thank you, darling. Okay. Sekejap, ha? Now, Winebrook. Dengar. Winebrook adalah pemerintah di mana, sayang? Sarawak. Nah, Winebrook ini, lepas World War II, dia terpaksa menyerahkan kuasa kepada siapa? British. Correct or not, sayang? Because of few reasons. Satu, masalah pewarisan takhta. Winebrook tidak mempunyai anak lelaki. Dia uzur dan tua. Enggan melantik anak saudaranya Anthony Brooke. Because Anthony Brooke seorang yang boros. And desakan British. British also want to take Sarawak because ramai pelabur nak lari. So, mereka nak menjaga kepentingan ekonomi dan pelaburan. And mereka juga menghadapi masalah kewangan. Boleh faham? Okay, this year they targeted is Sabah. Apakah faktor penyerahan Sabah? Satu, memenuhi keperluan British sebagai tanah jajahan ganti because Sabah ini boleh bekalkan bahan mentah. Tuliskan sarang burung, rotan, sagu. Okey, kemudian SBUB juga ingin meneruskan dasar berbaik dengan British dalam hal luar iaitu sebagai negeri naungan British. Now, apart from that, SBUB juga menghadapi masalah kewangan after World War II. Okay, so mereka punya kekusnahan bandar and kos yang tinggi untuk pulih balikkan. Nah, apakah kepentingan British di Sabah? Sabah boleh dijadikan sebagai tanah jajahan and Sabah juga kaya dengan sumber bahan mentah, kawasan pasaran boleh dijadikan sebagai naungan British. Apakah tiga pertubuhan yang ditubuhkan? BARIP, Barisan Pemuda Labuan, PKML, Persatuan Kebangsaan Melayu Labuan. PAS-PAS, Persahabatan Pertubuhan Sahabat Pena. Go and check your buku teks, you boleh dapat. Ha? So, yang ini. Nah, mengapa? Okay, you see Sabah, walaupun Sabah ni besar, tetapi pertubuhan-pertubuhan di Sabah ini bersifat sederhana. Dia tak berkembang macam Sarawak. Sarawak, kita ada aggression sehingga mereka membunuh Duncan Stewart yang dikenali sebagai peristiwa sungkit berdarah. Correct or not? Tapi Sabah ni, pertubuhan mereka ini was disekat. Kenapa? Satu, mereka ni, satu masalah dia terdiri daripada pelbagai etnik yang berbeza, bahasa, budaya dan kepercayaan, and penempatan dan juga kegiatan ekonomi mereka sukar untuk menghimpunkan kesemua etnik dalam satu pertubuhan. Apart from mereka itu, mereka juga menghadapi masalah kewangan. Why? Masalah kewangan. Listen carefully. Now, Sabah ni kita ada pertubuhan-pertubuhan BARIP and everything, correct or not? Now, contohnya, okay, what's your name sayang? My dear, what's your name? Hongje, okay. Hongje adalah pertubuhan dalam PAS-PAS. Hongje is doing very well, the people are supporting him. So, SBUB, dia tahu that Hongje boleh membentuk masyarakat dia menjadi strong, correct or not? So, apa SBUB buat? Dia berikan, eh Hongje, you very good lah, I give you jawatan yang tinggi ya, you pindah pergi Sandakan. Dia hantar pergi tempat yang lain, can you understand? Mereka akan ditawarkan jawatan yang baik, mereka akan dipindah ke bandar yang lain. So, what will happen to pertubuhan itu? Menjadi lemah. Can they get money? No. Slowly by slowly, dia akan, pertubuhan itu akan bubar dengan sendiri. So, British telah mendiskriminasi pertubuhan di Sabah.
Boleh faham sayang? Okey. So, mereka telah membawa kepada masalah kewangan and kekurangan pemimpin kebolehan kerana British menawarkan jawatan dan kenaikan pangkat kepada ahli yang aktif dan kemudian dipindahkan ahli itu ke bandar. And penduduk juga yang tidak memahami tujuan penyerahan Sabah. Now, to get to this year's targeted question as kita punya Persekutuan Tanah Melayu. Nah, kenapa British menubuhkan jawatan kuasa kerja? Nah, jawatan kuasa kerja ditubuhkan. Okay, listen carefully. Can you listen? Can I? Okay. You see, British ni, dia tahu Malayan Union telah ditentang secara besar-besaran. Correct or not? And pada masa ini, British hadapi dua masalah besar. Satu, mereka punya orang Melayu. Lagi satu, komunis sendiri sedang memberi ancaman kepada British. So that's why British was thinking they need to negotiate with the orang Melayu. So mereka mengadakan mesyuarat dengan Raja-Raja Melayu dan juga UMNO. Boleh faham? Mereka membuat mesyuarat dengan Raja-Raja Melayu dan dia pergi jumpa dengan UMNO. So mesyuarat Raja-Raja Melayu di Kuala Kangsar, UMNO was in Pulau Pinang. So Raja-Raja Melayu dan UMNO kata, let's make a official meeting. Boleh faham? So official meeting inilah menjadi jawatan kuasa kerja. So jawatan kuasa kerja ini terdiri daripada wakil UMNO, wakil Raja-Raja Melayu dan juga wakil British. Dia tak jemput semua orang. Boleh faham? And jawatan kuasa ini telah membawa 5 perkara. Nanti kita akan baca apa yang dia buat. And jawatan kuasa ini, mereka tak jemput orang yang lain lah. Dia tak jemput gerakan radikal, dia tak jemput golongan golongan imigran dan sebagainya. So ini menyebabkan golongan radikal dan imigran got very angry. Sebab itulah mereka menubuhkan apa? AM, CJA dan juga Putra. So AM, CJA dan Putra ini sangat tidak puas hati, mereka menunjukkan penentangan. Boleh faham? And pada masa inilah mereka memberikan apa? Perlembagaan rakyat. Perlembagaan rakyat telah ditolak oleh British. And British akan hanya menerima dia punya yang ini. British hanya mengambil jawatan kuasa kerja. Daripada jawatan kuasa kerja inilah bentuk kita punya Persekutuan Tanah Melayu 1948. Can you all understand? If you faham yang ini, the whole form, bab 5 sudah habis. That's all. Tak ada apa-apa. Alright? Nah, bab 5. Mengapakah British menubuhkan jawatan kuasa kerja? Mereka ingin membincangkan rangka perjanjian persekutuan yang baru bagi Tanah Melayu, membincangkan asas perjanjian persekutuan 1948. Nyatakan pihak yang menganggotai. Pihak yang menganggotai, kita ada siapa? Wakil British, kita ada wakil UMNO, wakil Raja-Raja. Siapa wakil UMNO? Dato' On Jaafar. Siapa lagi satu adalah Haji Megat Yunus. Boleh faham? Okey, siapa wakil Raja-Raja? Dato' Hamzah Abdullah. Lagi satu kita ada Nik Ahmad, Dato' Nik Ahmad Kamil. Boleh faham?